Saya kahwin dah tapi masih suka tengok perempuan lain berbanding bini sendiri. Memang itulah penyakit orang laki-laki. Nampak? Ha. Mu, Cik Mak, kahwin tak lagi? Kahwin tak lagi? Ada bini dah di rumah. Lepas tu mu tengok perempuan di tengah jalan, mu suka pula. Ha, tengok. Suka pula. Tu hak dorok cetong. Hak dorok tu gahi lagi. Itulah penyakit laki-laki. Zuyyina linnas hubbu syahawati minan nisa. Dijadikan laki-laki itu memang berahi kepada perempuan. Nak boleh bini dah ngita lagi. Nak boleh muslimat dalam medan rumah, tengok bandar, tengok di mall. Ui yo, wow wow. Pak comel pula dah. Pak kalau dak kata wow dalam mulut, di hati. Betul tak? Ha, itulah penyakit laki-laki. Dan Nabi pun mengiktiraf penyakit ini. Sehingga Nabi kata, jika kamu lihat perempuan di jalanan, fa'a jabatka, cantik dia itu menjebakkan kamu, wow. A'jabatka tu wow, menghairankan kamu. Faham? Pulanglah pada isterimu yang halal di rumah. Jelas tak lagi? Soalan seterusnya.